Assalamualaikum dan salam sejahtera. Hari ni aku akan buat video pemasangan side mirror MT-09 aftermarket punya side mirror. So akan aku tunjuk lah macam mana nak pasang dan macam mana rupa lepas pasang side mirror. Ok lah, jom mari kita tengok. Ok, ni side mirror yang aku beli dekat Shopee, baru sampai ni. Aku beli dalam 30 lebih, termasuk postage RM35 macam tu lah, 35-38 macam tu lah. So aku beli kat Shopee, tak tahu, tak ada brand, memang tak ada brand, jadilah, tapi smart jugalah. Okay, ni bila dah sampai, aku tunjuk sebelah je lah Bila dah sampai dia macam ni. Ok, aku akan tunjuk apa yang aku dapat untuk sebelah side mirror. Untuk sebelah side mirror, dapat side mirror lah. Kita akan dapat side mirror. Lepas tu dia akan bagi dia akan bagi aksesori untuk pasang balancer lah. Ada sekali balancer ni. Balancer untuk pasang kat motor MT-09, skru, and then dia ni tutup ni, lepas tu skru lah. Ini dia bagi sekali balancer lah, tapi aku rasa aku tak nak pakai balancer yang dia bagi ni. Aku tak nak pakai balancer yang dia bagi ni sebab susah, mungkin nak pasang pun susah, kena kostum lah apalah kan. Sebab aku ada tengok video-video YouTube sebelum ni, ada yang kostum letak pipe lah apa semua. So aku nak pakai yang balancer MT-09 yang asal saja. So aku buka ni, buka lah semua ni, takkan pakai ni pun buka. Kita buka pakai Allen key size 5, buka kan. So buka lah semua balancer dia yang dia bagi. So ni pun buka, longgarkan habis. Tengok hasil dia nanti. Ok, side mirror dia smart juga, memang aku berkenan side mirror macam ni. Ok, smart. Ok, jom kita pasang. Ok, ini adalah antara alat yang diperlukan untuk pasang side mirror tu. Ini first sekali ialah Allen key size 5, double tape untuk lapik side mirror tu. Maksud aku untuk lapik, nanti aku tunjuk lah lapik apa, dan pisau untuk potong double tape ni. Ok, ni sebelah aku dah berjaya pasang. Sebelah kanan, sebelah throttle ni aku pasang dekat balancer asal MT-09. So aku letak lapik double tape sikit dekat sekeliling ni supaya boleh pasang dan ketatkan lah, dia tak longgar. So bagi aku ok lah, dia tak longgar pun. Ok, nanti aku tinggal nak pasang yang belah sana pula. Belah sana aku nak pasang, ini belah sini aku dah pasang. So jom lah kita tengok. So mula-mula sekali kita letakkan double tape dekat sekeliling balancer ni supaya side mirror tu boleh pasang ngam-ngam, fit tak longgar lah. Ok, aku pasang sekeliling, aku pasang ngam-ngam kat ujung, boleh nampak ngam-ngam kat ujung. Lepas tu sekeliling dia sikit, lepas tu stop kat sini. Ok, dah pasang ni, tambah lagi satu lapik sikit saja berdasarkan sesuaian lah. Korang nak pasang ikut kesesuaian apa dia, tebal yang diperlukan. Tak payah sekeliling, aku pasang letak sikit je, bagi aku tu dah cukup lah.
Dah cukup ketat dah. Okay. Dia dah pasang. Baru aku pasang side mirror. Dia boleh lah. Kita mencabar jugalah. Dia fit. Memang fit lah bila dah pasang double tape ni. Ngam-ngam ni. Okay. Masukkan dengan perlahan. Are you listening? Damn. Okay. Dah masuk. Sebab dah masuk lah kan. Okay, adjust lah sikit. Dan bagi sama dengan yang sebelah kanan. Bagi sama dengan sebelah kanan. Di kanan. Untuk pastikan sama dua-dua belah ni, side mirror ni dua-dua belah sama dia punya kadar condong ni, aku bagi straight je. Kalau tengok sini kan, bagi straight, turun straight je. Macam ni. Macam ni dah bengkok straight je. Nampak? Dia straight, menegak. So belah sana pun aku buat straight juga. Bila dah straight, baru aku ketatkan skru Allen key ni. Boleh ketatkan lah skru Allen key ni. Ketatkan dengan cermat. Ketat. Tapi pastikan ketat lah. Takut nanti tercicir side mirror kalau longgar. Ketat. Okay. Ketat dah, tak gerak-gerak dah. So siap. Tengok secara keseluruhan ni memang okey lah. Dia balance lah. Bagi aku okey lah. Ini memang aku punya taste lah, side mirror jenis macam ni. Terserah pada korang lah. Banyak pilihan dekat Shopee tu. Korang boleh pilih macam-macam jenis side mirror. So, bagi aku harga pun berpatutan. Dan nanti aku akan test ride gegar ke tak side mirror. Ok, bila dah siap pasang tu, pandai-pandai lah korang adjust macam mana side mirror tu. Bagi aku adjust untuk kesesuaian aku tengok. Pasal boleh nampak belakang ok dah. Side mirror aku ni memang bila corner memang tak kena tank. Dia cornering tak kena tank. Dia sikit lagi, nampak? Ada ruang lagi sikit nak kena tank. Tapi ni dah corner habis ni. Dah corner habis. Side mirror tak kena tank. So pandai-pandai adjust lah. Korang adjust. Jangan ke belakang sangat, jangan ke depan sangat. Aku buat straight ke bawah. So tu yang tak kena tu. Belah sini pun tak kena. Nampak? Tak kena pun tank. So ok lah. Aku rasa siap dah kerja. So terpulang lah korang nak beli ke. So pilihan terletak di tangan masing-masing. Bagi aku prefer side mirror yang jenis macam ni. Ok, bye.